Gini aja om. Thôi luôn. Tha ra cái gì đây.
saya siapkan jantung pisang. Audio bu. Ciao. Bendu. Ciao. Dulu. Di Indonesia kedua main. Lo bayu. Ya, itu. Ya berapa? Jadi dong. Ada. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 1
Nhiều lưu mang à nhỉ? Tengah. Jadi mana ada pun dah nah. Nam đơn là một cái bền. Ba, nó bio như lẹ. Ya kolesterol. Kolesterol gì? Ana beda. Jangan mendu mago. Baik tu. Kata jaring. Bagus. Nhưng mà report bay kan. Kamu no ipur be, ipur be. Nyo kame lah. Unu liu di tengah be. Apa ni? Raman barang. Yo. Cái rồi. Cả kamera. Apa tu ni? Apa nak coba pada ni? Anak alami le masa. Hello teh. Oh, lah masa. Dun. Ya dun. Aduh, gile le. Tapi tu. Aduh. Bagi darah dia. Duduk. Honda.
Angler Seulanga lagi beraksi. Kenapa hari tu begini? Ya, agak betul pun lah. Kalau you kena, you ngepo kira-kira ke.